Allahumma salli wa sallim wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zain ibadika wa ashraf ibadik as'al al-arabi wa al-ajam wa imam taibata wa al-haram wa manba'i al-ilmi wa al-hilmi wa al-hikmati wa al-hikam abi al-qasim abi al-qasim sayyidina wa maulana muhammad wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dipersilakan duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Di malam hari terang senegeri memberi cahaya di tengah balai, majlis indah bertambah seri untuk meraihkan kedua mempelai. Melayang tempua di atas permatang, berkicau merbah di hujung muara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia, Encik Ahmad bin Abu dan Puan Sutinah binti Musa selaku tuan rumah kepada majlis perkahwinan pada hari ini, yang diraikan pasangan mempelai, pasangan Raja Sehari Nur Akmaliah binti Ahmad dan pasangannya Aizat bin Ahmad. Yang dihormati ahli keluarga pihak pengantin lelaki, ahli keluarga pihak pengantin perempuan, saudara mara, rakan-rakan sekerja, hadirin para tetamu dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, selamat datang ke majlis perkahwinan Nur Akmaliah binti Ahmad dan pasangannya Aizat bin Ahmad. Burung nuri hinggap di balai-balai seri buatan pak tua, tempat berehat rakan dan taulan, duduk tersenyum kedua mempelai, merendah tangan memanjatkan doa, moga jodoh sentiasa berkekalan. Hadirin sekalian, majlis ini mempersilakan Ustaz Hilmi untuk bacaan doa bagi memberkati majlis pada hari ini. Majlis suka-citanya mempersilakan.